Guys, ni Mitsubishi Triton 2022. Check engine dia menyala. Biasanya dia share filter lah. Saya baca komen-komen dalam grup. So, kita buat sendirilah. Diesel filter Triton ni diam dia dekat sebelah kiri sebelah kiri kereta. Ni diesel filter dia yang lama, nampak? Hitam keruh. Lepas tu ada, tengok ni, ada abuk-abuk. So kita ganti baru dengan getah baru semua. Okay, lepas kita pasang hose yang pergi ke injektor, kita jangan pasang dulu tau. Yang daripada tangki naik, yang besar ni, masukkan dulu. Okay. Lepas tu satu jari tutup, satu jari ni pump. Pump. Lepas, sebab ada bunyi angin. Pump. Lepas. Sampai keluar diesel. Okay. Bila kita dah pump, tengok diesel keluar. Nampak? Ni dah cukup ni. So baru kita pasang balik hose ni. Lepas dah pasang, pump lagi sekali. Okay, so bila dah siap tadi, basuh dulu, bersih-bersih. Pasang hose, double check tu semua. Switch, bracket dah pasang, wire semua dah pasang. Lepas tu dah pump penuh sampai angin dah tak ada dalam dia. Lepas tu baru start engine lah. So dah siap macam ni. Check engine light tu dah padam dah. Nampak? Check engine light dah padam.